Y tú me ya cayó, ada poco tepi meja eka wayu. Kayu ada lima biji buku. I buku. Buku. Saya. Buku. Esa fue ella. Saya. Ada. Tigra. Tigra. Mana Lady? Mana Lady Mama? Mama cari Lady Mama. Lady Mama ada tiga. Apa itu melo koko ada tiga. Melo koko ada tiga rasa. Mama beli apa? Mama beli keli. Keli mama ada satu peti. Okay. Keli mama ada satu peti. Roda, nona itu roda, lori, nona mana roda, lori, man. Nona. Bola ada. Bola Baba cari bola. Ada foto bola. Baba cari foto bola. Fairy biru, papa
Ferry, biru, papa, mana, Ferry, biru, papa, topi, ceti. Apa itu? Itu kuku Siti. Kuku Siti ada 5. Siti cuci kuku 5 kali.